Ya, saya berpendapat bahawa pengstrukturan ataupun peruntukan menguntukkan peruntukan-peruntukan diagih agikan mengikut Kementerian ini adalah sesuatu yang bukan luar biasa. Ianya perlu disusun dan perlu diurus supaya rakyat menerima impak dia juga. Yaitu contoh. Walaupun tadi saya betulnya kuantan saya mendengar hujah dia bahawa hampir semua kementerian dia kata tidak perlu, tidak ada kepentingan. Contohnya kementerian perpaduan. Sedangkan kementerian perpaduan ini untuk pertua kita harus lihat bahawa mana-mana negara perpaduan kaum dia tidak tersusun. Saya kata jabatan ajalah kita dapat tangan tak perlu kementerian. Ta Apa lah yang berhormat berucap, siap duduk diam. Tangan. Ini ucapan saya. Jadi jadilah seorang pendengar pula. Yang berhormat berucap pun saya dengar walaupun gatal telinga. Jadi pada saya kementerian perpaduan ini penting. Sebab mana-mana negara dalam dunia ini apabila perpaduan kaum dia tidak terurus. Maka negara itu akan menjadi negara yang menjadi padang jarak, padang tekukur. Menjadi negara yang tidak tersusun, rakyat dia akan menjadi pelarian ke sana dan ke sini. Mungkin ini yang Kuantan hendakkan. Rakyat Malaysia berhijrah ke Indonesia, ke Filipina. Dia cakap kita bertangan tak faham. Ai. Cari gaduh. Okay. ah, terima kasih. Okay. <laughs> <Tuh>. <laughs> balik, terima kasih, kuantan. Jangan balik, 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 saya memang bukan saya tunjukkan kepada ucapan kuantan, cuma saya melihat bahawa perpaduan kaum ini penting sebab kita lihat bagaimana kerajaan negara kita ini, negara kita ini negara majmuk, negara berbilang kaum, pemimpin di sana sini di pentas mana mana berucap kita berpadu lah bersatu lah, lah. tetapi kita mengajar anak-anak kita berpecah belah melalui sekolah sekolah bangsa-bangsaan, jenis kebangsaan, macam-macam. Kemudian sudah besar 6 tahun, oh kita mesti berpadu, kita mesti dalam satu bumbung. Tapi kita tidak sedar bahawa perpecahan sudah mula berlaku di peringkat sekolah rendah. Presiden mencelah. Ya sila. Terima kasih Yang Berhormat kena batangan. Terima, uh, terima kasih Yang Berhormat Tuan eh uh, uh, tetu speaker. Um saya tertarik dengan kenyataan yang telah dibuat oleh Yang Berhormat Kinabatangan tadi mengenai peri pentingnya kita uh, beri perhatian kepada perpaduan sehingga sanggup kita tubuhkan sebuah kementerian khas untuk perpaduan. Uh, saya tertanya-tanya adakah ini pendirian yang serius oleh pihak Perikatan Nasional? Kerana selama ini kami dimaklumkan bahawa kerajaan Perikatan Nasional ini Kerajaan Melayu Islam katanya. Yang menekankan soal-soal kepentingan orang Melayu, agama Islam. Dan seolah-olah mengabaikan hak dan kepentingan masyarakat lain. Jadi nampaknya macam bercanggah pula pendirian Perikatan Nasional ini dengan apa yang disebut okay. oleh Yang Berhormat Kinabatangan tadi. Terima kasih Jerlun. Memang pendirian kerajaan ini iaitu menjunjung agama Islam sebagai teras utama tetapi perpaduan kaum tidak kita boleh perkecilkan sama ada Islam bukan Islam berbagai-bagai bangsa sebab itu per kementerian ini hanya kuantan yang menganggap dia tidak penting perpaduan ini terlalu penting sebab itu kerajaan fikir mewujudkan per ke kementerian perpaduan supaya Menteri dia dapat lebih fokus untuk menyatu padukan rakyat yang telah lama kita pecah belahkan yang telah lama dipolitikkan yang telah lama diadu dombah dan sebagainya berpuluh-puluh tahun kita adu dombah rakyat di bawah kena apa, apa tangan boleh saya tidak tahu kena apa minta penjelasan kulai siapa yang kita kena batangan tangan nak bagi kena apa tangan kulai, kulai. kulai. jangan lama ha? okey saya, saya yang kan? mana yang mana mana Maribu. satu mana satu Apa? Tak dengar. Tak dengar. Dua-dua lah. Terima kasih. Saya nak sepang, tanya. Sepang, okay. oh, sepang. Yang mulut jahat. Eh? Yang mulut jahat, sepang. Yang mulut jahat. <laughs> tak apalah, tak apalah. Terima kasih kerana buat yang berpuluh baik. Ha, saya nak, saya puji ni. Saya nak tanya yang berhormat. Bapak bersetuju tak? Perpaduan ini nampaknya boleh dicapai melalui pengkhianatan. Sekarang ni nampaknya PAS, UMNO, Parti Bersatu yang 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 yang, yang satu lagi lah. Nampaknya boleh bersatu dengan pengkhianatan anda rakyat ini. Setuju tak? Soalan Yang Berhormat ni kalau saya jawab yang Berhormat kena saya tidak jawab rakyat pula bertanya-tanya Yang Berhormat kena Sebetulnya yang menganggap pengkhianatan ni mereka yang kecewa Yang, yang Berhormat sendiri pun pernah mengkhianat juga Betul. Memang kena tangan. Bukankah Yang Berhormat pun orang dari PAS keluar juga? Oh. Ah kami keluar nah. sebab Pas saya cakap, kanan. kan saya keluar. cakap susah. Kan tak faham. keluar Al basic. Alah, pas sebab Tengar, mereka lah. nak nakkan dengan UMNO. Hari ini mereka nak dah berjaya. tanya. Kepada PAS dan UMNO. Bagi baling lah, Bung. Kulai. Bagi baling. Baling sekejap lah. Terima kasih. Terima kasih yang amat kena batangan. Kita ni masih lagi isu perpaduan, pengkhianatan dan sebagainya. Adakah yang berhormat kinabatangan bersetuju dengan baling? Kalau kita tengok apa yang telah berlaku pada Februari tahun ini di mana Pakatan Harapan memerintah dia ada majlis presiden semua presiden-presiden parti ada seorang pengurusi pengurusinya tidak lain tidak bukan yang berhormat Langkawi adakah yang berhormat Kinabatangan setuju? sepatutnya yang berhormat Langkawi bincang dengan semua presiden-presiden itu menyatakan hasrat untuk yang Berhormat Langkawi nak letak jawatan sebagai Perdana Menteri. Ini perkara itu tidak berlaku. Yang mana semua presiden-presiden tu tidak tahu Yang Berhormat Langkawi nak letak jawatan. Mereka cuma tahu keesokan harinya setelah surat ini dihantar di fax sendiri ke istana. Jadi dalam hal ini pengkhianatan utama pengkhianat utama ataupun lebih senang nak diberitahu mereka ni siapa yang dikianati siapa yang khianat siapa sekarang sehingga pecah belah hari ini dan akhirnya sebetul apa yang disebutkan oleh Arau tadi pagoh menjadi penyelamat keadaan apakah yang mak setuju saya ingat saya bagi langkah jawab <tuk> tuan Yang tu saya dapati ahli daripada Arau dan juga daripada Bal, uh, Baling mengaku bahawa mereka tidak tahu apa yang berlaku di uh, apa nama di hotel Sheraton. Kalau dah tak, tahu, tak saya cakap lah. Tetapi yang saya tahu berkenaan dengan perkhianatan. Satu orang masuk dalam parti berjanji untuk tolak parti uh, yang memerintah kerana mereka terlibat dengan kleptokrasi, curi duit, rasuah dan sebagainya. Rakyat percaya akan apa dinyatakan oleh orang ini. Setelah rakyat pilih orang ini, mereka menolak harapan rakyat dan mengkhianati mereka dengan beralih untuk menyokong parti yang dulu katanya mereka melawan. Ini satu pengkhianatan juga. Yang keduanya ialah rakan-rakan orang ini dalam parti yang sama Jangan panjang. percaya bahawa dia hanya sama pendapat dengan dengan mereka. Sebab itu mereka memberi tempat kepada orang ini. Tetapi apabila dah menang mereka menolak uh, uh, pendapat yang sama dengan rakan-rakan mereka dalam parti sebaliknya pindah untuk masuk parti lawan ini juga satu pengkhianatan okey faham bagi Terima, saya, terima kasih saya janji kerjasama tubuh sebuah parti ya. untuk tujuan tertentu tetapi apabila menang Orang itu sudah alih untuk menyokong bukan saya, menyokong orang lain musuh kita. Terima itu kasih juga Langkawi. Pengkhianatan. Apalagi nak, nak berkenaan dengan pengkhianatan kalau tak faham apa maksud mengkhianati. Terima kasih. Terima kasih Langkawi. Untuk makluman Langkawi, saya sebetulnya kurang berminat berbahas soal siapa pengkhianat siapa ini, sebab ini cerita teringat kita cerita hang tua dengan hang jebat masing-masing ada dipertahankan walau bagaimanapun pada peringkat awalnya rasa saya langkawi orang pertama yang menerima kemasukan bukan pengkhianatlah kawan-kawan saya daripada AMNO kepada bersatu dia penerimaan dia berpilih-pilih pula yang ini bersih yang ini tidak bersih yang itu hitam, yang ini putih. Jadi di situlah pergulakannya dan yang membimbangkan kita pula apabila Langkawi jadi Perdana Menteri, menjadi Presiden Konsel dalam satu gabungan, tiba-tiba meletak jawatan. Ah itu yang itu yang sebetulnya kita, mau dengar. Kenapa letak jawatan tidak dimaklumkan? Siapa yang ajar Langkawi? Siapa yang nasihat Langkawi? Adakah apa ini? Armada, armada. Armada yang nasihatkan ataupun uh, batu pahatkah kah? Kina batangan Batang. ada Pahat. memohon masuk ya. bersatu ini, ya. kah ya. hari? Saya tidak berminat. berilah. lalu Saya tidak berminat untuk memohon. Ya, langkawi, langkawi minta. Asilah, asilah. Langkawi, langkawi. Ya Muhammad semua, sebelum sambung perbahasan ini sekejap lagi, saya ingatkan kita ni undang-undang perbahasan lagawi yang ]kan mula perbelanjaan ya isu Tapi perpaduan perpaduan yang bomat saya tak tahu ada ke dan pengkhianat ni ada perpaduan ada ke jadi yang bomat tinggal 3 minit 38 saat yang bomat kena batangan nak nak persilakan 30, 30, 30 langkawi, saat ataupun nak habiskan lagawi 30 saat no problem silakan no problem. yang bomat langkawi. ya ni betul parti bersatu pada masa itu tidak pernah terima orang amnung Oh, itu tak betul tu. Tak betul. Orang Amnu mestilah keluar daripada Amnu dan istihar mereka adalah bebas sebelum mereka diterima. Okey, terima kasih. Itu tu. kelirukan dewan, kelirukan dewan kelirukan tu. Kelirukan dewan tu. Dan terima kasih. Kelirukan dewan sungguhlah Langkawi ini. Terima kasih Langkawi terdapat banyak syarat-syarat untuk mereka menyertai bersatu. Hakikatnya terima orang UMNO juga. Itulah persoalan Tapi, kami. Sudah tentu ada orang daripada UMNO ni yang menipu. Setelah masuk dalam bersatu, mereka berlagak sebagai ahli UMNO dan sekarang ni bekerja untuk menolong UMNO. Inilah Ipah tertipu. Kami. Terima kasihlah kawan kita saya ada dua minit lagi tetapi mereka mengkhianati kepercayaan kita Okey, terima kasih Langkawi siapa kina mengkhianati siapa yang mengkhianati siapa biar rakyatlah kina, yang kina memutuskan Datuk Pertua kina bertangan sekejap sedikit lima saya saat saja ya. ada dua kementerian yang musentuh lagi ni tak, ini mengenai perpaduan mengenai perpaduan ingin menyokong pendapat kinabatangan Abah, sudah 10 saat 10 saat ya. Okey Tuan Pertua, tadi uh, Kinabatangan dengan begitu bersemangat mengatakan perlu rakyat bersatu dan ianya perlu bermula dari sekolah. Kinabatangan juga telah mengatakan bahawa sekolah tidak perlu dibeza-bezakan sekolah rendah dan uh, menunjukkan tidak perlu ada sekolah apa ni Cina, tidak perlu ada sekolah Tamil dan sebagainya. Adakah di sini Kinabatangan yang mengatakan bahawa kita perlu hapuskan sekolah vernakular? Terima kasih Tuan Pertua. Saya tidak pernah mencadang untuk menghapuskan tetapi kita buat kajian mana yang terbaik untuk memastikan perpaduan negara kita ini senantiasa terjamin sebab kita ini negara majmuk, bukan seperti negara-negara lain. Di negara dunia, di mana pun tidak ada macam kita ini sistem dia. Di Malaysia saja yang ada. Bahasa macam-macam. Jadi ini perlu dilihat. Kalau mungkin bukan sekarang kita lihat bagaimana kebaikan dia untuk sebuah negara. Kepada Tuan, setuju tak kalau kita adakan RCI untuk melihat perpaduan dalam pendidikan? Itu yang keutamaan sebetulnya. Boleh kita masukkan dalam ucapan? Pelu boleh ditubuhkan bukan RCI bo boleh masukkan untuk melihat dalam perpaduan dalam pendidikan. Terima kasih boleh. Satu boleh, pertua, Tua, saya ingin mensurkan juga supaya kerajaan melihat bagaimana Kementerian Belia dan Sukan kalau boleh dipisahkan sebab kita lihat kementerian sebegini belia tidak maju sukan pun tidak maju dari dulu saya sudah suruhkan, di Indonesia di Filipin di negara-negara luar kalau dia kementerian sukan sukan dia kalau Brazil dia menteri sukan tidak ada menteri belia dia jadi saya meminta kerajaan supaya kementerian belia dan sukan dipisahkan kita mau belia kita maju kita mau sukan kita maju. maju satu menteri lagi ya. Siapa yang macam kena penyangat tu? Saya ni betul hairan. Kalau saya bau hujan banyak betul semut bising. Orang lain bau hujan diam-diam Yang hormat kena batangan banyak peminat. Oh banyak peminat. Uh, kelebihan dia. Oh, oh, Boleh tambah dua minit tu betul Boleh. Boleh. Okey. Betul betul. Terima kasih banyak. Saya juga melihat bahawa bagaimana peng... Kementerian Pengajian Tinggi dan juga Pendidikan dipisahkan. Sebab dulu waktu menteri kita daripada mana ini simpang renggam. Dia seolah-olah berhadapan dengan masalah semua ada mengurus kasut. apa ini sekolah rendah ataupun pengajian tinggi. Sehingga tercetuslah penukaran kasut lah Jadi ini sebetulnya sebab itu saya amat bersetuju apabila dipisahkan kedua kementerian ini bermakna menteri dia ada fokus. Bagaimana nak melihat budak-budak di sekolah rendah untuk diperkasakan sebab mereka ini akan akhirnya menjadi ketiga. Setuju. Eh terima kasih kena batang. Kalau kita tengok uh, uh, semasa kerajaan PH baru ni uh, menteri pendidikan telah uh, meletak jawatan dan akhirnya diberi tanggungjawab kepada Perdana Menteri pada masa tersebut sebagai sebagai memangku Kementerian Pendidikan. Adakah ini menunjukkan bahawa uh, menteri terbeban dengan uh, dua, kementeri, uh, dua, uh, dua kementerian, dua uh, dua kementerian sepatutnya yang dipisahkan tetapi dijadikan satu tadi. Ya, terima kasih Muhammad Setiu. Saya pun sebetulnya rakyat Seri Kembangan minta saya bertanya. Pada masa yang sama, Menteri Pelajaran letak jawatan. Lepas itu, Perdana Menteri letak jawatan. Dan sekarang mereka berdua sama-sama lagi. Bermakna memang sudah berpakat mungkin. Bahawa mereka terbeban dengan jawatan. Jadi, berehat dulu. Jadi, itu mungkin satu pilihan yang terbaik. Pikiran pun tidak terbeban. Tidak boleh, tidaklah terganggu oleh tekanan-tekanan mengurus dua agensi yang berat. Langkawi pun mengurus apa ini Jabatan Perdana Menteri dalam keadaan mungkin ekonomi tidak baik. Jadi berehat dulu, tidak apa. Memang kita ini manusia disuruh berehat, Tun. Jangan bimbang. Insya-Allah kalau ada rezeki ada lagi itu. Terima kasih Datuk Pertua. Terima kasih. Sekarang saya menjemput Yang Berhormat Kanga ke...